Hasrat kumpulan Metallica untuk merakam album baharu terjejas susulan kehilangan iPhone milik salah seorang anggota kumpulan itu. Pemain gitar utama Keith Hammett dilapor telah merakam sebanyak 250 idea lagu baharu pada iPhone-nya sebelum menyedari kehilangan peranti itu. Menurut Hammett, dia sangat kecewa kerana tidak mempunyai salinan idea tersebut dan hanya dapat mengingati 8 daripada sejumlah besar yang dirakam. Bagaimanapun, album ke-10 kumpulan itu masih dalam perancangan bergantung kepada irama lagu baharu.